Ini kita 29 Ramadan, 1 Mei, kita nak gerak balik kampung. Are you ready, kids? Face mask kat luar. Hari apa kena pakai? Ha? Mask kat luar. Kat luar. Kak, next! Tapi? Oh, squid game nak kah? Oh, nak bagi orang terkejut. Di tengah charging ke tutup? Tengah record. Macam coil tu kat sini. Coil? Kat mana? Dekat dalam rumah? Macam sun buat coil je. Sun buat coil? Zain tunggu mami. Sekarang pukul 7.24. Apa Zain? So, wangi ke? Mami Zain Joe. Stadium baseball dan stadium hoki dekat situ. Apa? Oh, orang pergi toilet. Masih. Is side? Pukul 9 malam. Agak mengejut hari ni. Tak ada bayar zakat dekat Masjid Kuala Pari. Sekarang beli ayam kat tea leaf sebab tiba-tiba raya. So okay lah, esok hari raya.